ba. Ta. Ya. Ha. Benar-benar. Ya. Ha. Ya. Ko. Da. Ya. Ya. Ro. Ya. Ro. Wa. Wa. Za. Da. Ya. Benar-benar ah. Ya. Ah. Mama, terok ke sini. Tetap ba. Ya, cepat nak, cepat nak. Ayo sana Soleha. Cepat. Do. Do. Semangat. Do. Do. Samo nak, samo sebutannya nak, tapi lain. Da. Ca. Ca. Ya. Wa. Za. Da. Ca. To.
Sikok lagi terakhir. Besok ikrok dua. Ini. A. Ba. Ta. Ca. Ja. Ha. Ko. Papa, ambil minum. Kagak, habisin dulu Zaini. Selesai. Yuk. Da. Ya. Ro. Da. Ca. Ca. To. Bukan. Ini. Bener lah. To. Do. To. Do. A. Ro. Ya. Pa. Ko. Ka. La. Ma. Na. Wa. Ya. Salah. Ha. A. Ya. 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 A. Wa. Na. Ma. La. Ka. Ko. Ya. Pa. Wo. Ma. A. Wo. Do. To. To. Do. To. Ca. Ca. Ya. Ro. Ya. Da. Ko. Ha. Ayo, dikit lagi nak. Dikit. Iya, cepat ayo. Ya. Ja. Ta. Ba. Oh, pinter. Dedek ikra du. Wah. Besok lagi ya. Sodaqallah. Sodaqallahul azim.